Assalamualaikum, saya Syirahu. Hari ini saya akan cakap pasal perkembangan karakter ataupun kita sebut sebagai character development. Character development ni satu transformasi watak, satu perubahan watak. So kiranya macam kalau dalam cerita, kita boleh nampak karakter kita ni dari awal dan kita compare dengan hujung cerita, kita boleh nampak karakter kita ni telah bertukar, berubah kepada orang yang lebih baik ke. Basically keyword dia adalah kita nampak karakter kita ni dah berubah. Karakter kita di awal cerita dan karakter kita di akhir cerita bukan lagi berperwatakan yang sama. So itulah dia character development, progression kepada sikap pendirian watak tu. So kenapa character development ni penting? Kalau dalam cerita kan, kita baca novel, kita tengok movie, so biasanya yang menarik perhatian kita kepada cerita tu adalah apa yang akan berlaku dalam cerita tu, macam mana cerita tu progress. Tu adalah tentang plot lah. So biasanya kita akan tertarik dengan plot. Yang kedua, dalam cerita tu biasanya kita tertarik dengan karakter lah. Macam mana karakter ni bersikap, macam mana karakter ni menghadapi konflik dia, macam mana karakter ni dia berinteraksi dengan karakter-karakter yang lain. And kita sebagai manusia sebenarnya kita lebih senang relate lah dengan karakter. Kita lebih cepat, lebih senang masuk dengan karakter kita. Sebab kalau macam dalam cerita kan, kita introduce karakter dulu. Plot tu awal-awal dia masih slow tau, sebab baru start cerita kan. Tapi kita dah introduce karakter kita. Kira macam kalau dalam cerita tu dia macam pacing dia slow kan awal-awal. Tapi kalau karakter dia cukup menarik, dia akan buat reader rasa, pembaca rasa invested lah nak teruskan cerita tu. So kenapa kita lebih mudah tertarik dengan watak kan? Padahal watak tu bukannya real pun. Basically sebab watak tu tak kisahlah dia manusia ke, dia alien ke, dia binatang ke, tapi kenapa, apa yang membuatkan kita senang rasa tertarik dengan karakter ni? Sebab perwatakan dia yang similar. Kita sebagai manusia, kita tahu apa yang dia alami ataupun boleh relate, boleh bayangkan kenapa dia bersikap begitu, kenapa dia berperangai macam tu. Kita rasa macam familiar lah. Mungkin apa yang dia alami tu adalah benda yang kita alami, ataupun orang sekeliling kita alami, ataupun kita rasa curious, kenapa watak ni perangai macam ni, kenapa watak ni berhadapan dengan benda ni, macam mana watak ni nak menghadapi masalah ni. So dia macam banyak benda yang buatkan kita invested ni sebenarnya berlaku di sekeliling karakter lah. So macam mana karakter development, kematangan karakter ni berlaku kepada watak kita, apa yang dia buat? So yang pertama, dia buatkan karakter kita jadi menarik, lebih mudah disayangi dan diingati lah. Tak kisahlah dia villain ke, dia orang jahat, orang baik, dikembangkan dengan baik, orang akan suka. So yang kedua, karakter development ni juga dia membantu plot cerita kita ni dia berkembang dengan baik. So dia macam ada je cerita yang plot dia menarik tapi karakter dia tak menarik. Jadi dia jadi macam orang ingat what happened je lah, tapi orang tak ingat karakter dia. Tapi mungkin paling teruk orang benci kot karakter dia. Tapi dia bagus lah kalau karakter development ni dia berlaku dengan baik, seiring dengan plot yang baik, dia akan menghasilkan satu cerita yang best lah, yang puas hati kalau baca, the bomb gitu. Dia buatkan kita rasa berminat nak baca dari awal, kita follow cerita dia sampai akhir. So antara yang saya boleh sebut contohnya adalah watak Sky dalam buku Sky. Nama dia sama. So dalam novel Sky ni, watak dia nama Nur Syakira tapi panggil Sky. Hence dia tajuk. Tapi watak ni dia adalah watak, kalau kita tengok blurb dia adalah watak yang peka, socially anxious, anak yatim. Dan dia cerita tentang macam mana watak Sky yang socially anxious, peka ni semua, dia nak mengejar cita-cita dia. So kalau saya personally, saya rasa macam mana watak bernama Sky ni dia nak menjalani kehidupan dia, macam mana dia nak kejar cita-cita dia dengan segala halangan yang dia lalui ni. Dan saya pun really relate lah bila dia cakap Sky ni dia ada social anxiety. Kita tertarik dengan watak yang bernama Sky ni, kita nak tengok perkembangan dia. Antara watak yang lain yang saya rasa dia bukan watak utama, tapi saya suka lah watak Ashwadi dekat dalam Hikayat Satria-Satria Sejati. So Ashwadi ni dia watak yang ni spoiler tau. Ni spoiler. So nanti siapa yang belum baca Hikayat Satria-Satria Sejati boleh jump ke minit yang ni. Saya akan letak kat sini. Okay, jump terus ke minit yang ni. Okay, siapa yang dah baca, saya suka watak Ashwadi ni sebab dia ni adalah watak yang saya boleh cakap dia sebagai deuteragonis. Deuteragonis tu maksudnya dia awal-awal adalah orang yang menentang protagonis kita.
So orang yang menentang protagonis ni kita sebut sebagai antagonis. Protagonis ni main karakter dan mendukung cita-cita watak utama kita lah. So dipanggil protagonis. So deuteragonis ni dia berubah side. So macam Ashwadi ni dia asalnya dia adalah antagonis and then dia berubah jadi protagonis. So dia adalah karakter yang saya rasa kalau dalam hikayat satria-satria sejati ni saya paling suka karakter dia lah. Saya paling suka karakter dia dan macam mana dia progress lah daripada hikayat satria-satria sejati yang pertama sampailah kelima. So dua tu adalah watak yang sangat menarik lah sebab dia dikembangkan dengan baik. So contoh yang tak menarik adalah novel saya sendiri. Kiranya macam kalau dalam projek Athena, saya masa tu saya tak tekankan, tak mengembangkan watak Athena, watak-watak yang ada dalam tu dengan baik. Dari segi emosi tu lacking lah. Dia tak smooth lah. Dia tak smooth. Bila Athena tu dia nak rasa kehilangan someone yang dia sayang, saya sepatutnya letak lebih banyak lah memorable moment antara dia dengan orang yang dia sayang. So bila dia kehilangan orang yang dia sayang, sepatutnya scene tu jadi sedih lah, tapi dia tak ada jadi rasa sedih. Ini contoh bila character development tu dia tak cukup lah untuk sesuatu karakter. So apa yang sepatutnya babak tu memberi kesan tetapi kesan dia jadi kurang lah. So inilah lacking kalau character development tu kurang. Bila karakter dia tak support that plot, dia macam saat benda yang tak dapat nak dirasa macam tu. Dia tak best lah, dia perasaan yang tak best. So karakter development yang baik ni sepatutnya membuatkan karakter progression watak kita ni smooth, logik, make sense lah bila kita baca tu. Contohnya dekat awal-awal kita memang letak karakter ni adalah seorang yang strategis, seorang yang memang teliti, seorang yang kita katakan bijak lah. Dia adalah kelemahan dia apa semua. Mungkin kelemahan dia dari segi dia panas baran ke kan, contoh lah kan. Tetapi macam di tengah-tengah cerita tiba-tiba dia jadi tak bijak. Maksudnya maksud tak bijak tu macam kita dapat rasa lah macam kenapa benda macam ni pun kau tak boleh agak macam tu lah. Tapi awal-awal dia terror gila, dia macam bijak gila. Bila saya cakap tiba-tiba tu maksudnya tidak ada event-event ataupun scene yang follow up. Kalau scene yang menyebabkan memang logik dia buat kesalahan macam tu. So macam dia jadi tak smooth bila dia bijak, tiba-tiba ada sekali ni dia jadi tak bijak gila. So kita rasa macam kenapa dia macam ni Itu maksudnya macam bila kita kembangkan karakter kita macam ada missing link. Kita tidak kembangkan dengan smooth lah kat situ. Sepatutnya dia kiranya macam ketika itu tak logik lah dia yang bijak tiba-tiba jadi bodoh ke apa kan. Sepatutnya macam bagi saya dia tak mustahil je nak jadi macam tu. Cumanya katakanlah dia dari seorang yang sangat strategis, bijak, teliti, and then dekat satu event ni dia tiba-tiba dia jadi macam tak bijak sangat, tak bijak langsung ataupun tak bijak langsung lah. So in between tu mungkin ada peristiwa-peristiwa yang menyebabkan dia terbuat decision yang salah ataupun decision yang paling tak bijak kat situ. Mungkin dari segi dia tak boleh nak kontrol panas baran dia ataupun macam dia terdesak ke macam mana. So nampaklah logik, nampaklah kenapa dia buat keputusan macam tu ataupun nampaklah kenapa dia terbuat keputusan macam tu. Bukannya tiba-tiba je dia terbuat macam tu. So nak katanya inilah kepentingan character development. Dia buatkan karakter kita menarik, dia membantu plot kita ni rasa lebih rencahnya lah, lebih sedap dibaca, lebih sedap ditonton. Dan dia make sure bila karakter kita tu berkembang, dia bukannya berkembang sampai kita rasa macam ini karakter yang tak konsisten ataupun ini berlaku secara tiba-tiba ataupun doesn't make sense. So macam character development ni bila dikembangkan dengan baik, dia buatkan character progression karakter kita tu jadi matang tu dengan logik, make sense. Macam tu lah. So itulah dia tentang perkembangan karakter ataupun character development. So terima kasih kerana mendengar celoteh saya tentang character development. Basically saya pun masih belajar jugalah tentang character development ni dan tengah cubalah improve penulisan saya untuk character development ni. Bagi saya bukan senang lah sebenarnya untuk kita develop karakter kita ni untuk menjadikan satu karakter tu sesuatu yang menarik, menginspirasikan, satu karakter yang memberikan kita kepuasan cerita dia dari awal sampai akhir. So itu bagi saya satu benda yang saya sendiri pun masih belajar lah. So harapnya apa yang saya kongsikan dekat sini dapat membantu korang lah untuk menulis. Betapa pentingnya lah karakter development ni dalam menulis cerita ataupun novel. Okay, sekian sahaja daripada saya. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk like. So insyaAllah itu sahaja daripada saya. Selamat menulis. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.